Halo guys, boleh bangun tak semua? Saya cek dulu. Semua bangun. Bangun. Tak iyalah bangun. Kantor dah seluar saya. Pakai seluar baju penolong, Melayu. Siapa penolong ketua? Tunggu saya. Siapa ketua kelas? Saya penolong. Ketua kelas mana? Ketua kelas. Ketua kelas saya tidak hadir. Ketua kelas tak datang. Tidak hadir? Macam mana boleh ada ketua macam ni? Dia sebenarnya ada alasan yang sangat valid. Saya janganlah jadi kejam sangat sampai saya tak nak terima dia punya valid reason. Jangan awak tahu awak girlfriend dia ke? Yes. Cik, tak adalah umur. Jangan. No, God, please, no. No. Tu kenapa? Apa? Sebenarnya dia cousin saya. Okay, cousin. Okay. Kenapa ada pakai topi kat dalam kelas ni? Benda sebab sekarang biarlah saya sir. Sekarang ni gini kamu pernah ya? Wajar syut. Secepat sir. Diorang tak kenal saya ni. Bagi salam, bagi doa semua tolong ya. Assalamualaikum sir. Assalamualaikum sir. Okay Alif, bagi doa. Saya pun nak kenal awak. Bahal pula cik, sir ajar kita orang. Weh, sir ajar. Saya cuba baca doa, sir. Saya nak dengar sikit. Cepat. Saya baca. Okay. Kenapa saya ulang baca ni? Cepatlah sir. Sir kan sir. Kamu tak hormat cikgu saya kan? Tapi sir kan macam, sir macam nampak orang-orang yang beriman. Beriman yang pakai topi tu saya rasa. Cepatlah sir. Kami semua tunggu sir ni. Sir ni kangang. Saya baca Al-Fatihah je lah. Panjang banyak doang belajarnya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, sedap suara saya. Saya baru nak Allahuakbar. Dah main terlupa. Kamu semua hakikat dengan doa tu. Saya terlupa ingatkan isyak tadi. Saya ingat kisah telah berjumaat ni. Aku baru Allahuakbar tadi. Amin. Sedap baik, sir. Okay. Saya baru je. Ni kelas pertama kita kan? Ya, betul sir. So, nama saya Aryan, korang boleh panggil saya Sir Aryan. Saya akan mengajar subjek yang terpenting kat dunia ni. Sir lahir kat mana? Nama Aryan macam nama Inggeris lah sir. Saya lahir dekat Brunei. Orang Brunei. Okay, saya dah perkenalkan diri. Saya akan mengajarkan matematik. Saya tak tahu nama awak semua. So, tolong perkenalkan diri ya. Sir nak dari mana? Jap. Ada berapa orang tak datang hari ni? Dua orang, sir. Dua orang. Ada pelajar baru? Saya pelajar ya? Baru. Saya awak pelajar baru tahu. Kan? Awak nampak macam dah 100 tahun kat sini. Bapak saya cikgu. Oh, kamu anak ni cikgu Iqbal lah? Ya. Yeah. Patutlah muka spesien. Bapak sepuri anak rintik. Faham. Cikgu Iqbal tu baru je apalah dia hantar mesej kat saya. Dia minta maaf lah. Dia cakap dia tak layak berada di sisi saya. Dia macam tak tak berhak duduk satu kelas dengan saya lah. Cakap saya macam tu. Saya kesian lah kat dia. Lampau lah cikgu ni. Saya report bapak saya. Saya calarkan kereta. Sir. Siapa nama awak budak baru? Nama saya Ismail Iqbal bin Abdul Sani. Oh, awaklah Ismail tu. Hmm. Awaklah pelajar nakal tu kan? Awak ada dua, bapa awak dua cikgu eh? Okey, bapa saya ada kembar sebenarnya. Bapa saya ada kembar. Satu cikgu Iqbal. Satu lagi cikgu Sani, nampak tak? Keturunan saya semua berjaya. Korang... Awak tak keliru ke dengan bapa awak? Saya tak keliru. Sebab... Awak tak keliru ke dengan diri awak yang muka awak macam bapak awak? Kadang-kadang saya keliru. Kadang-kadang saya keliru. Saya tengok cermin tiba-tiba, bapak! Rupanya saya. Rupanya saya. Saya pun terkejut. Waktu saya tengok cermin. Biasa setiap pagi kan. Cikgu, ada orang datang, cikgu. Ada orang datang. Hakim. Eh, kau ni bodohnya!
Oh, siapa yang tak lambat ni? Ketua. Ini ke korang pesan tu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dah masuk baiknya. Sorry. Kenapa awak lambat ya, Kim? Kenapa awak lambat ya? Oh, cikgu tak tahu ke cikgu? Kenapa saya lambat? Tadi teman wanita awak bagi tahu tadi. Oh lah, saya ingat cikgu tahu. Tak, cikgu boleh tanya cikgu. Cikgu boleh tanya cikgu Sani, cikgu. Saya sebenarnya Cikgu Sani sekarang tengah dia pergi part time dekat apa? Dekat mamak mana tu? Cikgu, saya tahu Hakim mana. Cikgu, saya tahu Hakim gini, cikgu. Hakim, kamu di club ni, Hakim? Bukan. Cikgu, saya pergi cikgu. Mewakili Saya pergi mewakili SMK Be Good pergi pertandingan pidato cikgu tadi. Sebab minggu lepas cikgu, kita orang belajar sejarah cikgu. Jadi lepas kelas tu cikgu Sani macam berminat kat saya. Jadi dia nak saya masuk pidato cikgu. Berminat macam mana tu Hakim? Alah cikgu, saya nak terang lah cikgu. Ya tanya awak tu bukan saya. Asal. Kim, kau jangan salah cikgu, Kim. Kau jangan salah cikgu. Sebab okay, awak minum air dulu. Saya rasa awak pening tu. Okay, so saya nama saya Cikgu Aryan. Okay, Cikgu Aryan. Okay, saya akan mengajar matematik ya. Oh, matematik. Okay, mantap cikgu, mantap. Alright, tadi saya Ismail. Awak jangan memak saya cakap. Saya Ismail, saya nak kenal dia. Hakim belum kenal okay, saya. Betul lah, lupa pula. Saya Ismail. Takkan lupa, aku kan beduk kau semalam. Kau salah orang eh? Aduh, wai. Kau senyap ke? Senyap ke? Awak cakap. Kau cakap siapa? Ya, okay, tukar topi. So, tadi saya saya tak suka tak memasih-masih sebenarnya. Alright. So, tadi macam soalan saya dah bagi soalan mengarut. Dan soalan yang bagus. Jadi, sekarang saya akan bagi soalan tambah solat pula lah. Okay, siapa yang paling cepat jawab? Dia hebat. Okay. So, saya akan tanya dalam... Isma ada soalan, cikgu? Oh, apa dia, Isma? Oh, tak. Saya nak jawab. Sorry. So 10 tambahkan dengan 247 kepala otak cikgu. Sabar belah lagi. 10 tambah 247 tambahkan dengan 12 tolakkan dengan 5. Saya go. Saya. Apa jawapannya? 264. Bukan. 263. Okey, Hakim. 264. 263. Alif apa Alif? Tangan kau goyang Alif. Kau ni bodohnya. Sesat. Oh, sesat. Alif. Jawab Alif. Oh my god. Saya 263 ego. Saya 263 ego. 264 ego. Nampak Hakim 264. Kunci. So korang dua jawapan yang betul, tapi Hasan lebih jawab cepat. So Hasan betul. Aduh. Saya dah tak angkat tangan. Tapi saya sus lah. Hasan macam pakai kalkulator je betul kan? Ya, dia pakai kalkulator tu. Hasan buat kalkulator ah. Cikgu, sifir dan kepala cikgu. Dalam ni lah cikgu. Kita cikgu. Orang hancur cikgu. Cikgu saya sekalian. Oh, tapi cikgu tengok saya lah. Cikgu tengok saya. Tangan saya cikgu. Okay. Saya bagi jawapan. Sebab untuk apa markah saya akan bagi dua. Tapi korang dua jawab betul saya bagi satu-satu lah. Okay. Bagi fair. Alif, cukup-cukup lah Alif. Cukup-cukup lah tangan tu. Tahan. Kau nanti dah habis kau buat. Makan. Okay, soalan yang kedua. Last thing. Okay. 5 darabkan dengan 15. Hah? Jadi sekali tu? 5 darab 15. Okay. Campurkan dengan 15 juga. Tolakkan dengan 10. Saya tu. Apa jawapan dia? 130 cikgu. Salah. Saya. 80. Okey, Alif betul. Alif tekan kalkulator saya nampak tadi depan mata dia. Oh, tak adil lah macam ni. Oh, tangan awak tadi tu kalkulator lah tu. Haah. Tunjuk.
Alah, alah, caca. Cantik ni semua Ali. Oh, puyuh eh, Nasib kau pakai seluar. Phone dia tutup Adi, pakai phone. Lotak je. Batang lagi go, lagi okay, go. Lagi go, lagi go. Makan so Ali nombor 1 sekarang. Eh, nombor 2 Hassan dan juga Hakim. Nombor 4 adalah nombor 4 dan juga nombor 5 adalah Nuhan dan juga Ismail. Ismail tu kenapa Ismail? Boring sangat ke mat ni Ismail? Ya, yeah, cikgu yang boring, mat tak boring, cikgu boring. Okay, soalan yang ketiga. 12 darabkan dengan 10 tambahkan dengan 20 tambahkan lagi dengan 10. Saya tu. Ha, saya. 150, 150 aku. Saya angkat tangan lu aku. Okey Ismail, apa betul? 150. Okay, Ismail. Sorry. Ismail jawab terus tadi. Dia saya bukan cari Iqbal tau. Angkat tangan terus jawab. Terus jawab. Masih saya nak tanya saya. Awak jawab terus. Okey, betul. So Isma 2 markah, Hassan 2 markah. Eh tak, Hassan 1, Hakim 1, Alif 2 dan juga. Weh, kenapa Isma 2? Cikgu bagi cikgu kosong lah cikgu. Saya. Nuh, awak sedap sangat ke makan tu. Itu lah cikgu. Nuh tak jawab-jawab. Nuh tak jawab-jawab lagi. Eh tu lah, Nuh tak jawab lagi. Dia tak nak tunjuk ke mana. Tak sangat. Okay, soalan yang keempat kan. Okay, soalan yang keempat, 50. Darabkan dengan 5. Tambah 10. Tolakkan dengan 5. Hey, cikgu. Eh. Entah. Saya go. Saya go. Hakim, apa dia? 255. Okey, Hakim betul. Aduh. How do you do it so quickly? Legit. How do you do that? I'm not even joking. This is a genuine question. How do you do that? Korang semua sangat hebat. Bagus, bagus. Okey, Hakim, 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 Hakim. Ni lah ni weh ni. Noha, Noha. Tak nampak ke otak Hakim kat luar? tapi Hakim, you pun tak Alif, Alif kenapa tu Alif? Alif, awak kata mentuk tu Alif. Tapi cepat sangat dia ni. Ya Allah. Tak, Hakim nak Alif tekan lambat. Pandainya. Kira-kira lambat. Mana ada pandai. Saya pandainya. Saya tak sempat. Okay, tak nak tarik. Bagi lah Nuhah jawab. Nuhah tak dapat apa-apa lagi. Nuhah tak dapat lagi. So saya katanya sampai Nuhah. Tanya Nuhah lah Igo. Tunggu Nuhah jawab lah. Tunggu saya sampai Nuhah jawab. Okay. So, okay jom. Eh, mangkau. 15. Apa ikut 12? 15. Okay. Darabkan dengan 10. Okay. Okay. Tambahkan dengan 20. Okay. Tolakkan. Tambah 20 lagi. Sabar boleh tak? 15 darab. Sabar. 15 darab 5. Tak, 15 darab 10. 15 darab 10, 150. Okay. Okay. Janganlah dia bagi tahunya. Saya reset soalan, saya reset soalan. Okey, okey. Saya reset soalan lah. Okey. 20. Okey, 20. 20. Darab dengan 12. Darab 12, okey. Okey, 20 darab 12. Tambahkan dengan 40. Okey. Tolak dengan 10. Saya ego. 270. 270 ego, 270. Sabar Alif jawab dulu Alif betul. Saya tengok yes. Lah. saya lag tadi. Oh, awak lag. Okay, kita reset soalan tadi. Soalan lain lah, soalan lain ego. Tak ada lah, Alif, Alif tak betul tadi. Kita reset boleh lah. Cikgu, cikgu, cikgu. Cikgu, saya perasan cikgu tak bagi soalan bahagi pun. Nak bahagi ke? Saya bahagi ego. Dalam senang sangat. Kamu mesti bagi kalkulator ni eh. Mana ada ego? Sebab ni je ego. Sebab ni. Okay. Bagi ego. Okay. Bagi eh. Okay. 30. 30. Berapa ego? Berapa? 30. Akal aku tanya. 30. Darab 30. Haa, 30. Darabkan dengan 10. Okay. Tolak dengan 100. Okay. Bahagikan dengan 10. Saya ego. Saya ego. 20. Okay, Ismail betul. Ya. Yeah. Hey, cikgu, pilih dulu orang. Baru orang tu jawab. Mana boleh macam tu? Tak, kan saya dah cakap tadi. Awak angkat tangan tu jawab je. Alah, saya dengar suara siapa dulu ni betul. Suara siapa tu betul. Okay. Gambar tu, cikgu. Saya rasa cerita seram kita dah. Ayuh, cikgu. Apa benda tu, cikgu? Ismail, nanti kau crop. Nanti, kan? Ismail, nanti kau crop scene tu. Dan nanti kau masuk kat seram. Okay. Santai. Okay, tadi siapa jawab tu Ismail? Saya. Awak ingat dah markah awak berapa? Saya 2 tadi. Awak 2. So campur ni 4 lah kan? 4 je. Tak ada lah ego. Okay.
Sosan Ismail paling tinggi eh. Ah, saya tak nak, saya nak protes tu. Tak apa, tak apa, banyak soalan. Tak apalah. Okey. Lagi dalam 5 soalan lagi. Ada 100 soalan lagi. Saya nak protes tu. Saya memang tak puas hati dengan Ismail tu. Kenapa? Saya okey, Ismail dapat satu jelah. So, awak dapat satu. Ish, melampau ah. Kau ni okey kau. Protes. Main protes-protes pula. Ismail satu awak satu eh. So, lepas ni dia ulang balik benda sama eh. Okey. Ulang je balik. Cuma angkat tangan terus jawab je, tak payah saya tanya. Okay, go. So saya ingin tanya adalah 15. 15 darabkan dengan 100. Okay, 15 darab 100. Okay. Tolak dengan 500. Okay. Bahagi dengan 20. Saya ego. Berapa? 200. 200. Siapa? 200. Saya. 200. 20. Salah. 500. 500. Salah. 50. Okey, Hakim betul. Aduh. Silap ah. Cikgu, kalau cikgu kan, kalau cikgu saya tak share peluang cikgu, saya memang laju cikgu. Kan. Cikgu kena buka sikit mata kat saya. Bagus. Awak memang talented ah. Si Hasan ni tadi jadi mana? Okay fine. Cikgu tanya sekarang. Cikgu tanya. Mana kau wey? Dalam mana? Tadi kata bagi ke senang bagi. Okay fine. Sampai bagi jam. Otak aku dah hilang. Jatuh. Aku nak ambil hilang. Aku pun jam. Aku macam otak aku jatuh. Aku nak kutip hilang. Hilang otaknya. Hilang otak tu. Aduh. Asal jam macam. Kenapa dia orang pandai sangat ni? Cikgu, saya rasa Saya rasa bahagi senang sangat cikgu. So cikgu kena tukar soalan. Cikgu bahagi lagi cikgu. Bahagi lagi cikgu. Okay. Bahagi cikgu. Tapi uish, aku bagi soalan betul-betul. Bukan soalan geograf. Okay, sekejap. Cikgu per dua. Kalau boleh ada poin-poin duit cikgu. Per. Susah sangat. Saya bagi bahagi tolak dan jarak je eh. Tujuh. Benar. Okey. 25. Berapa? 25. 25. Tambah dengan 485. Okey. Darabkan dengan 2. Apa tadi? Apa aku tak ingat pula. Sekali ego. Okey, 200. Okay, semua senyap. Memang sedia tengah tu senyap. Okey, 25. Okey. 25. Darabkan dengan 25 juga. Ini soalan baru tau. 25 darab 25. Okay. Tambah dengan 50. Tak. Ulang balik. Silap. Okay. 25. Cikgu, lama-lama soalan cikgu. Cikgu, bila cikgu baca ni kan, otak saya dia stuck lah tu. Kecil besar. Dia tengok. Dia balik dah pergi. Otak saya dia macam, kau nak mana ni? Kau nak yang mana ni? Bagus. Tu maksudnya otak kamu semua berfungsi. Lama-lama jadi gila, kau tahu tak? Okay, tu maksudnya otak kamu. Okay, saya bagi balik lah soalan. Soalan tadi susah sangat. Okay, 15. Okay, 15. Darabkan dengan 50. Okey. 15 darab 50. Okey. Tambahkan dengan 25. Okey. Tolak 50. Apa jawapannya? 75. Okey, Noah betul. Kalkulator Noah. Okey, cikgu. Aduh Noah, tolong Noah. Cikgu tak nampak. Sekali cikgu tak nampak. Noah betul. Aduh. Alah aku ni. Susah. Susah cikgu macam ni. Okay, so Nuha dua makah. Okay, Nuha dua makah. I look so stupid. Tiga makah. Hakim, makah berapa? Tiga. Makah Hakim berapa? Dua, saya ikut. Saya betul, saya rasa saya betul 15 hari cikgu. Haa, dah mengarut tu. Dia sama saya cikgu. Oh, okay, Hakim dengan Isma tiga, Nuha dua, Alif dua. Saya dua. Hasan je satu. Saya dua dah cikgu. Hasan satu. Bodoh lah tu, bodoh. Okay, so sekarang otak hilang. 15. So siapa yang dapat kelak dalam 5 atau 6 makah dulu, dia pemenangnya, okay? Alright. 15 darab dengan 10. Okay. Tambah dengan 250. Bahagikan dengan 5. Apa? Saya ikut 200.
200. Tak. Pasal apa? Jangan lupa soalan. Lupa soalan. Cikgu ulang, cikgu ulang, cikgu soalan. Cikgu. Betul lah. Cikgu. Salah, bukan 200, bukan 200. Salah. 15 darab 100. Darab 10 ni. Okay, 150. Okay. Lepas tu? Okay. Cikgu pun lupa soalan. 200. Aku lupa. Dia nak tanya soalan balik, aku lupa. Okay. Yang last tadi, cikgu. Last tadi. Dia bagi berapa tadi? Bagi bagi dengan... 5. 5. Bagi 5. Bagi 5 ke bagi 2? Bagi 5. Hai? Bagi 5. Tadi aku cakap bagi 5. Bagi 5 berapa? Point-point. Cikgu jawapan dia. Alah. Saya cuba. Apa? 80. Okey, Hasan betul. Betul lah kau dalam ni. Bagus, Hasan, bagus. So Hasan sekarang dalam 3 markah sama juga dengan Ismail. Apa 25? Okey, okey. 80 jawapan ni, 80. Cikgu, dia memang terus tambah 2 je, cikgu. Apa dia? Dia memang markah tu terus naik 2 markah eh. Dia ya naik 2 markah, sama 2 markah. Siapa betul dia makan. Tapi kalau ada masalah teknikal, protes lah. Dia protes lah. Protes lah. Hakim protes. Okay, so saya akan tanya lagi. 20. Berapa? 20. 20. Darabkan dengan 20 juga. 20. Tambah dengan 150. Okay. Tolak dengan 250. Apa jawapan? Saya go 525. Salah. 200 setengah. Salah. Hei, 300. Ya, Sam betul. Okey. Pemenangnya adalah. Aduh. Hakim, Hakim. Sikit je lah. Aku jawab 300 setengah tadi. 50 je lah. Aku jawab 200 setengah. Sikit je lah. Korang dua sikit je. Okay, so tiada jawapan ni. So Hasan dah tak jawab dah. Awak dah keluar, awak dah betul. So sekarang Hasan dia guna. Saya. Dia guna ni lah, cikgu. Tak, order tu. Tekan dia tepi tu. So, kita akan cari tempat yang kedua pula, okey? Okey, go. Alright. 20. Darab dengan 15. Woi, okay. Oh, sabar aku. Benda macam ni. Susah gila. Sabar aku sekejap. 20 darab dengan 15. No, okey tak ada. No, okey. Okey, cikgu terus. Tolak dengan 50. Okey. Tolak apa? Tolak 50. Lepas tu tolak lagi. Dah tolak 50 kan? Tolak lagi dengan 100. Apa saya go. 100 setengah. Okey, Alif betul. Aduhai. So Alif 4 markah sekarang. Aku ajar. Halih. Ah tu, ah itu sebab ni dulu. Aduh, sakit babi. Bodoh je gusi. Okey. Sorry. Kamu bagus, kamu serius. Bagus. So Alif sekarang 4 markah, Alif satu. Tapi Alif belum menang lagi tau. Dia ada satu lagi markah dia kena clear. So soalan seterusnya, okey. Tengok sini apa. Bagus. Macam mana ni? Okey. Saya bagi soalan senang sikit. Bagus. 100. Bahagi dengan 2. Berapa? 100 bahagi 2. Okey. Okay. Tambah dengan 35. Berapa jawapan? Saya cikgu. 85. Cikgu. Saya cikgu jawab ni. Noah. Noah dulu. Aduh, hai. Cikgu. Tuh, Noah sama. Saja lah. Kroni. Noah 4. Alif 4. Ismail dan juga Hakim juga 3. Okay? Eh, aku 5 lah cikgu. Nampak lah, ketuk boleh tau. Semua jawab betul dia ni. Dia dah berjalah tadi, cikgu. Eh, Alif dah jawab adikku. Kau dengar ni. Ya, apa dia? Dulu dah kena dapat 2. Pasal tadi 2, 4, ni 5 lah. Yelah, Nuhar jawab dulu. Satu markah kan? Ah, Nuhar jawab lah. Kalau kena dapat 4 tu, tak lah, tak lah. Ha, dah dengan jatuh kerusi ni tadi tu. Ah, nak jatuh. Kena. Alamak. Okay, go next question, cikgu. Marilah kita move on, cikgu. Okay. 100. Okay. 100. Darab dengan 10. Okay. Eh, darab ke bahagi? Darab 10. Bahagi dengan 2. Tolak
100. Apa depannya? 400. 400. Saya dulu cikgu. 400. Saya go. Ismail betul. Aku dulu gila. Ai, aku dulu eh. Sorry. So Ismail nombor 2. Okey? Ismail. Bagus. Protes cikgu, saya nak protes. Sama saya kat tangan dia tadi. Walaupun bapak saya cikgu sejarah. Sama tadi tu. Okey, kita tengok nombor 3. Tak apa, awak ada peluang. Awak ada peluang. Korang 3 ada peluang. Okey, korang 3 ada peluang. Tak boleh nombor 3, saya nak nombor 2. Oh, diam tak? Okay. Cikgu, siapa dapat nombor 4 dan 5 kena denda cikgu? Ah, boleh. Awak pun kena denda juga nanti awak. Saya ikut. Okay. Okay. Soalan seterusnya. Ni senang lah. Sabar jap. Ada benda masuk. Masuk? Takut. Ni senang je. Okay. 7 darab 15. Berapa jawapannya? Tujuh darab lima belas. 135. Apa ni mah? 135. Salah. 157 eh? Salah. 175. Cikgu, salah. Cikgu. 105. Hakim betul. Bodoh sangat. Hakim betul. Hakim. Ya. Bagus, Hakim. Bagus. Sebab tu nak jawab. Kita kena... Budak-budak lihat. Otak luar. Kat luar. Ya, fikir dulu. Jawapan ni 105 sahaja. Okay. So jadi korang berdua akan didenda. Tapi tidak seteruk Hasan lah. Hasan lagi teruk dengan korang. Hasan lagi lain sikit. Hakim dah cukup lah. Hakim dah cukup lah. Hakim 3 tadi. Tambah 2, 5. Yes. Okay. Nak lah saya macam ni. Satu anjing. Terus terus. Awak lambat. Aku protes tak dapat tau. Time dia orang protes dapat siap. Yang ke saya dah cakap tadi. Nak protes. Kena betul-betul. Aku dah betul-betul lah tadi. Tak betul. Awak kalau protes macam mana pun takkan betul. Okay? Betul aku ni. Okay, so korang akan didenda. Tapi tak apa, kita akan denda awak next episode lah. Okay? Next class. Okay, ibu. Denda awak next class. Terima okay. Okay, kasih, itu je kelas untuk hari ni. Next kelas kita bagi. Sabarlah, tak boleh cakap lagi. So next kelas kita akan masuk topik apa? Bulatan pi. Okay. Baik, go. Bulatan easy, cikgu. Easy. Pi eh. Pi contoh ke? Carta pi, cikgu. Carta pi. Okay, carta pi. Soalan saya. Easy peasy. Menanglah cikgu tu. Easy peasy, cikgu. 360 darjah tengah belajar. Baik, cikgu. Apa dia? Saya tak sabar nak masuk bab ni, graf. Graf eh? Oh, suka baik. Buat graf lah. Okay. Boleh. Sebab bapak okay. Dia main forex aku. Oh, bagus, yeah. Mom! Dia suka tengok. Eh, baca curuk lah, weh. Okay, saya nak asam curuk lah. Cikgu, kita tangguhkan kita punya kelas, cikgu. Dengan surah. Ya, si... Panjang. Saya pendekkan sikit lah daripada Yasin tu. Okay, cikgu. Saya cerita. Kunut. San. Kunut. Kunut tahun depan. Okay. Cikgu. Kita tangguhkan kelas kita pada malam ini, cikgu. Dengan tasbih, kafarah dan surah Al-As.